Baik, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa ashabihi kiram. Lima syayikhina syai'u lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftah babil yasar. Sayyidina Muhammadan al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillah wa ifdalih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala memberi kita kesempatan dan ruang waktu berada di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dan kita pun merasa dari masa ke masa kita rasa sikit lapang dengan kes yang menurun dan ruang solat berjemaah dibuka dan majlis-majlis ilmu dibuka di masjid-masjid dan surau, dan moga-moga semua ruang dan peluang yang Allah Subhanahu wa taala bukakan kepada kita, dan Allah Subhanahu wa taala mengangkat ujian wabak ini daripada kita, dan dalam masa yang sama Allah redha dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala angkat ujian ini dalam keadaan Allah redha kepada kita, dan kita minta dijauhkan daripada dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Baik, hari ini kita teruskan bacaan hadis kita daripada buku 40 hadis penawar hati. Kita tengok pada hadis yang ke-35, yang diletakkan tajuk oleh penyusun, mati adalah satu kepastian. Wa bisanadil muttasil ila al-Imam at-Tirmizi wa bihi qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akthiru min dhikri hadhihi al-lazzat, yani al-maut. Rawahu Tirmizi. Artinya, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perbanyakkanlah olehmu mengingati sesuatu yang memutuskan segala kelazatan. Segala kelazatan iaitu apa? Mati. Di sini diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang kita beberapa kali menyebut tentang pribadi beliau, dan apa yang diriwayatkan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita, aksiru, perbanyakkan. Aksiru, perbanyakkanlah olehmu min zikri,
untuk kita sentiasa mengingati hadhimil lazat, untuk mengingati sesuatu yang memutuskan kelazatan di dalam kehidupan kita, yakni apa yang hazimil lazat itu adalah al-maut, kematian. Baik, kita tengok sedikit keterangan daripada penyusun, apa yang dikatakan oleh penyusun. Moga-moga bermanfaat dan kita ambil iktibar, kita hayati dan kita ambil pemahaman dan ambil ingatan, kerana persoalan kematian ini Nabi SAW pesan. Kemudian kita di dalam kehidupan kita pun kita dipesan melalui tazkirah dan sebagainya. Dan tazkirah yang memperingat kita ni, dia ada dua. Satu secara formal, seperti dia dalam majlis-majlis ilmu. Sebab tu disebutkan wazakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Bagilah peringatan, sesungguhnya peringatan itu bermanfaat kepada orang mukmin. Itu secara formal. Secara yang tak formal, secara langsung kita tengok setiap hari Allah Subhanahu Wa Taala jemput, ataupun orang ada kematian yang berlaku di sekeliling kita. Semua itu sebagai tazkirah kepada kita, sebagai peringatan kepada kita. Satu hari kita pun, hari ini kita melihat orang mati, orang meninggal, kan. Dan hari ini orang menyatakan si fulan bin Sufulan meninggal. Esok pula satu hari pasti orang akan mengatakan kita pun akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah peringatan. Kita tengok apa yang diulas oleh penyusun buku ini, yang disebutkan, yang dimaksudkan dengan sesuatu yang memutuskan segala kelazatan itu ialah mati. Mati adalah suatu hakikat atau kenyataan yang disaksikan oleh setiap manusia yang hidup di permukaan bumi. Idza jaa ajaluhum, apabila datang kematian itu, kematian mereka, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, tidak dilewatkan walaupun sesaat dan tidak diawalkan walaupun sesaat. Itulah kematian. Setiap orang akan merasa kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa itu akan merasai kematian. Sebab disebut mati adalah suatu hakikat atau kenyataan yang disaksikan oleh setiap manusia yang hidup di permukaan bumi. Setiap masa kita mendengar berita kematian. Ada yang mati setelah terlantar beberapa hari di hospital, ada yang mati dengan jatuh dari bangunan yang tinggi, ada yang mati kerana lemas di dalam air, ada yang mati dengan tidak disangka-sangka, dan ramai pula yang mati dari akibat nahas di jalan raya. Bermacam-macam lagi jenis kematian yang kita saksikan. Hanya Allah Ta'ala sahaja yang mengetahui nasib seseorang di akhir hayat. Alah, kita tak tahu kat mana, kat bumi mana kita akan menghembuskan nafas terakhir. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Tidak kamu tahu, seseorang tu tidak tahu kat bumi mana dia akan mati. Tapi yang pasti kematian itu pasti datang. Pasti datang. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sesungguhnya al-maut, kematian yang mana kamu lari daripadanya, fa innahu mulaqikum, pasti dia akan bertemu dengan kamu. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada yang mengetahui yang gaib dan yang nyata. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, dan kamu akan fayunabbi'ukum, akan dibagi tahu kepada kamu apa yang kamu buat dulu di dunia. Itulah kematian. Semula disebutkan lagi, kita tak tahu bilakah nyawa kita akan dicabut oleh malakul maut. Tempat manakah badan kita akan terbujur sejuk kedinginan dan sudah tidak bergerak lagi.
Kemudian disebutkan lagi ketika itu roh kita akan naik ke atas langit dan kita pun belum tahu lagi apakah roh kita akan diterima untuk berhimpun bersama arwah para anbiya, syuhada dan ulama. Nah, itu yang kita minta setiap hari di dalam solat itu kita ulang dan kita perlu kita hayati setiap kali kita minta di dalam solat itu apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. Tunjukkan kami jalan yang lurus di dalam dunia ni. Tunjukkan, pimpinkan, taufikkan, hidayahkan kami jalan di dalam kehidupan ini menurut jalan yang kau redai ya Allah. Apa yang disebut sebagai siratal mustaqim tu, yang disebut sebagai siratal mustaqim tu siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang engkau kurniakan kepada mereka. Siapakah yang mereka ini yang dimaksudkan di sini? Disebut di dalam ayat lain, minan nabiyyin, bersama para nabi, minan nabiyyin wasiddiqin, orang yang siddiq, wasiddiqin wasyuhada, orang yang mati syahid, wasyuhada'i wassalihin, dan bersama orang-orang yang soleh. Jadi setiap hari kita minta, apabila kita dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala nanti, kita nak bersama mereka. Kita nak bersama mereka. Jadi nak bersama mereka ini di dalam dunia ni perlu melakukan persediaan, perlu melakukan persiapan untuk kita menuju dan berhimpun bersama mereka. Apakah roh kita akan diterima untuk berhimpun bersama arwah para anbiya, syuhada dan ulama, ataukah ditolak? Kita pun tak tahu. Lalu dicampakkan ke jurang api neraka. Na'udzubillahi min zalik. Yang tu kita minta dijauhkan. Sebab tu di dalam lepas solat selalu kita minta, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Ya Allah, matikan kami dengan husnul khatimah. Wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Jangan kau tutup kehidupan kami ini dengan penutup kehidupan yang buruk. Kita selalu minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian disebut lagi, hari ini kita pergi mengusung jenazah orang lain. Nanti pada suatu hari kita akan diusung oleh orang lain. Hari ini kita pergi untuk sembahyang jenazah orang lain. Nanti pada suatu hari orang ramai akan datang untuk menyembahyangkan kita pula. Suatu hakikat yang akan terjadi, namun ramai orang yang melupakannya atau sengaja tidak mahu mengingatinya. Tidak mengingatinya. Apa yang menghalang kita daripada mengingati mati? Kehidupan dunia. Disebut alhaakumut takatsur. Menghimpunkan harta itu menyebabkan kamu lalai. Sampai bila? Sampai bila? Hatta zurtumul maqabir, sehingga kamu masuk ke dalam kubur. Itu yang akan menyedarkan kamu. Sayyidina Ali bin Abi Talib menyebutkan manusia ni semuanya tidur. Semuanya tidur. Dan apabila dia mati, dia akan sedar. Apabila dia mati, dia akan sedar. Itu kehidupan itu. Itu awal dakwah Nabi SAW ketika menghimpun Bani Hashim dan Bani Muttalib di Bukit Safa. Kan, ketika Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Rasulullah untuk berdakwah secara terang-terangan. Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin. Kan, serulah orang, seru secara terang-terangan dan berpalinglah daripada orang-orang yang mensyirikkan Allah. Apa yang Nabi sebut dalam antara isi kandungan yang Nabi sebut, kamu menyaksikan bahawa setiap hari kamu tidur dan kamu akan bangun. Kamu bangun. Kemudian kamu tidur, kamu akan bangun. Begitulah juga satu hari nanti kamu akan dimatikan, ditidurkan selama-lamanya dan dibangkitkan menuju ke mahsyar. Itulah kehidupan. Dakwah Nabi menyeru kepada di dalam kehidupan ini satu hari kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan mati dan kita akan dibangkitkan. Bangkit bukan bangkit saja, bangkit kita akan ditanya.
Di dalam surah Al-Hakum, akhir surah At-Takasur sebut apa? Thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Pasti dan pasti kamu akan ditanya terhadap nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kamu. Kemudian disebutkan lagi, mengingati mati adalah pencuci hati yang sangat berkesan. Dari sanalah kita memasuki pintu keinsafan dan kesedaran. Kita akan berfikir dan membuat pertimbangan terhadap sesuatu yang mahu kita lakukan, bukan hanya untuk masa 10 tahun atau 20 tahun sahaja, tetapi kita akan fikir jauh untuk masa depan yang lebih jauh daripada itu. Fikiran dan pertimbangan kita menjangkau wawasan akhirat yang menjangkau masa jutaan tahun ke depan, bahkan lebih jauh lagi dari itu. Apa yang kita buat, hasilnya bukan kita nak dapat untuk sementara waktu. Seperti mana di dunia ini, bukan seperti itu. Seperti mana harta yang kita kumpulkan dan satu hari akan habis juga. Satu hari kita habis. Apa yang kita usahakan, apa yang ataupun tak habis, kita akan tinggalkan. Tetapi amal kebajikan, amal ketaatan ini suatu benda yang kita lakukan. Sama ada amal kebaikan atau ketaatan, satu benda yang kita nak tanggung di akhirat kelak dalam tempoh waktu yang cukup panjang. Dalam tempoh yang cukup panjang di akhirat kelak. Jadi berbaluikah kita untuk melakukan di dunia ini, kita melakukan ketaatan sebanyak mungkin. Kemudian kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita mendapat keridaan Allah Subhanahu wa taala, ataupun sebaliknya. Kita hidup di dunia ini dengan mengikut hawa nafsu yang kita suka, tetapi di hari akhirat kelak kita duduk dalam keadaan kita disiksa wal'iyazubillah, dalam keadaan tempoh masa yang panjang. Itu hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah diri kita sendiri di dunia ini sebelum kita dihisab. Fikiran dan pertimbangan kita menjangkau wawasan akhirat yang menjangkau masa jutaan tahun ke depan, bahkan lebih jauh daripada itu. Kita fikir untuk menyusun masa depan kita di alam kubur nanti, di padang mahsyar, ketika dihisab dan ketika dihadapkan kepada mahkamah Tuhan Rabbul Jalil. Maka perlulah dibuat perancangan yang teratur untuk kita dapat selamat daripada api neraka dan mendapat keberuntungan dengan memasuki syurga yang penuh dengan segala kenikmatan dan kelazatan. Kita bila orang meninggal, kita dengar orang mati, orang meninggal, apa yang kita sebut? Sebut tu bukan sebut saja, tetapi sebut dengan penuh penghayatan. Inna lillahi, sungguh kami ini milik Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan hanya kepada Allah kami satu hari nanti kami akan dikembalikan. Itu kita sebut dalam penuh penghayatan. Hari ini kita sebut untuk orang, dan esok orang akan sebut untuk kita pula. Itu sebutan itu sunnah. Apabila kita diuji, kita disunatkan menyebut inna lillahi wa inna, ataupun kita mendengar kematian ataupun kemalangan yang berlaku, sunat kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ni milik Allah dan hanya kepada Allah nanti kita dikembalikan. Kita dikembalikan. Tadi ayat tadi sebut fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, dan kita dikembalikan dalam keadaan dia kabarkan kepada kita apa yang kita telah lakukan. Jadi pertimbangannya adalah ada pada kita untuk kita tentukan, untuk kita rancang di mana letak duduk kita. Adapun penerimaan Allah Subhanahu wa taala setelah kita melakukan ketaatan, kita melakukan kerja buat di dunia ini sebagaimana yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang hamba dia, dan untuk Allah Subhanahu wa taala terima, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Allah Subhanahu wa taala beritahu di dalam Al-Quran, ya ayyuhal insan, wahai manusia, innaka kadihun, sesungguhnya kamu ni innaka kadihun, sesungguhnya kamu ni bekerja keras. Sama ada kerja keras dalam melakukan ketaatan ataupun kerja keras menghimpunkan harta ataupun hidup dengan hawa nafsu. Innaka kadihun, tapi kamu kena ingat satu hari famulaqih, kamu akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, kita dibentangkan di depan Allah Subhanahu wa taala amal buat kita. Amal buat kita pun disemak, dihisab. Dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala amal yang dilakukan dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun amal-amal yang dilakukan bukan kerana Allah Subhanahu wa taala, maka dibimbangi, amal itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dalam kehidupan ini kita buat apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh dan ikhlaskan diri kita dalam melakukan kerja buat kita di dunia ini. Dalam ketaatan itu kita sertakan keikhlasan kita buat kerana Allah Subhanahu wa taala. Kerana itulah ikrar kita setiap kali kita mulakan solat, apa yang kita janji, apa yang kita baca, apa perkeliling yang kita baca, apa ikrar kita lafazkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, inna salati, sesungguhnya salat aku ni, inna salati wa nusuki, ibadah aku ni, wa mahyaya wa mamati, hidupku dan matiku ini lillahi rabbil alamin, hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. La syarika lahu wa bidzalika umirtu, tidak ada sekutu, dan itulah aku diperintahkan. Umirtu wa ana minal muslimin, dan aku termasuk di kalangan orang muslim. Jadi di dalam pengajaran hadis yang kita bacakan pada malam ini ialah sentiasa kita dari hari ke hari memperingati diri kita, aksiru min zikri hazimil lazat, perbanyakkan mengingati kematian, kerana satu hari yang tidak diketahui bila waktu dan ketikanya itu kita juga akan dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala pulang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Moga Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita husnul khatimah dan dijauhkan kita daripada su'ul khatimah. Itulah yang ulang-ulang kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga hadis yang ringkas yang kita bacakan pada malam ini kita sama-sama ambil iktibar pengajaran, menjadi panduan di dalam kehidupan kita. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang sebaliknya daripada kalimat. Saya aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.